Okay, assalamualaikum uh, and very good afternoon, everyone. So, okay, so today uh, is our lecture day uh, in week four. <clears throat> so before we continue with our lecture, okay, so uh, I would like to. Uh, all of us to recite our prayer okay with al-fatiha okay uh, let me share my screen first <clears throat> Okay. Boleh nampak eh? Saya punya slide ni. Boleh. Boleh. So kena hati-hati. <laughs> Kelas saya tadi saya nak tekan hide. Saya tertekan stop sharing. Lepas tu saya membebe seorang semua Student tak nampak slide. Okey. So nampak eh? Okey. So stay nampak. Okey. So last week uh, you have already learn about um, The theories of uh, atomic, uh, of the atoms okay from bors and then you have uh, the theory kita enhance lagi bors theory Okay kita ada de broglie kita ada um, uh, heisenberg uncertainty principles and then kita come out pula dengan um, equation just schrodinger equation untuk come out dengan satu modern mechanic mechanic quantum Okay, where, uh, from there you learn on uh, Ataupun kita lebih tepat lagi, kita cakap um, To find the probability the Location of the electrons Kat mana sebenarnya elektron tu berada Okay sebab kita tahu elektron tu bergerak So kita try untuk dapatkan location So that's why we come up with the quantum numbers So we have N, L, M, L and also M, S So ni semua you dah belajar Last week Okay So, I hope you ingat lagi lah eh. So, kita recap sikit. So, N basically adalah level ataupun kita panggil shell where this is a principal quantum numbers. So, dia yang menentukan the size of the orbitals. Okay. Kita start daripada satu lah. Okay. Bila N equals to 1 maksudnya dia yang uh, is the closest uh, shell to the nucleus. Okay. And then followed by uh, L. L is subshell or sub level. Okay. Where In L, we have L. So, in shell, we have subshell. Okay. So, dalam uh, subshell ni, dia lebih kepada kita nak tengok dia punya shape. Okay, shape of the orbital. Where the range is from 0 until n-1. minus Okay. So, shape tu apa? Kita tahu L yang kita ada adalah S P D F, Of course L tu value dia adalah value dalam bentuk nombor So okay nombor dia kosong satu dua tiga dan seterusnya kan So this is SPDF Kita akan stop sampai F sajalah Sebab mm, dalam predictable pun kita ada sampai uh, block F saja. So nanti uh, bila you masuk bawah tajuk predictable 2.5 baru you akan nampak lah uh, This block SPDF Okay And then uh, dalam L ini menentukan dia punya shape kan. Bentuk S, bentuk P, macam mana bentuk D, macam mana. And then in subshell we have uh, nak specific lagi location dia dalam orbital right. So we have ML. Okay. So ML here uh, is the integers between negative L to positive L. Okay. So maksudnya kalau L you 1 dia akan start daripada negative 1, 0, positive 1 dan seterusnya. And then kita ada specific lagi which is MS where bila dah dah ada dah rumah tu atau orbital tu kita panggil rumah-rumah elektron tu kita dah determine ada berapa macam let's say rumah dia dekat S kita ada satu rumah kalau rumah dia dekat P kita ada tiga rumah ada tiga lagi kan kalau S kita ada satu je kalau D ada berapa ada lima So benda ni semua kita dapat daripada negative L to positive L ni bilangan dia kan. Okay, so from there kita pergi pada MS where this is a apa, uh, man, uh, spin. Okay, spin number, magnetic spin. So dia ada dalam dua bentuk, positif or negative half. So kenapa positif negative half? Sebab kita tahu dalam setiap kotak rumah tu dia maksimum ada dua elektron sahaja. Satu spin up, satu lagi spin down. So the one yang spin up tu adalah positif half, yang spin down tu adalah negative half. Okay, so you belajar dah semua ni last week. So now we proceed to Okay, semua kita dah kita dah pergi kan checkpoint ni. Okay, now we proceed to 2.3 atomic orbitals. Okay, basically atomic orbitals ni uh, kalau you tengok uh, the learning objective eh, Students should be able to explain the shape Of orbitals, saya dah ada explain sikit dah sebelum ni sebenarnya Dia dah, you dah, dah introduce, you have been introduced with this uh, Last week, shape tu dia yang saya cakap lah, kita referring to L Kita tahu L is equal to 0, 1, 2, 3 and so on Where kita nak tahu shape dia S, P, D, F dan sebagainya uh, Ni lah sampai F kan Now kita, you nak, uh, lebih details lah kita nak pergi pada all of this shape And then you should be able to sketch. Uh, bukan sekadar bukan sekadar untuk you faham as PDF. Sketch pun ya untuk S dan P orbital sahaja. Ini pun saya dah introduce last week. Uh, bentuk S sebenarnya bentuk dia simple je. Bentuk uh, circle bulat eh. And then bentuk P orbitals. Dia it's like uh, two balloons tied together at the knot. Tengah ni diikat Dibelun Ataupun orang kata Bentuk inf infinity lah Apa ha. Tak kisahlah Tapi dia bentuk macam ni Okay So uh, Actually Shape orbital ni Macam mana kita dapat Bentuk Yalah uh, lah Bentuk bulat Bentuk infinity tu kan Okay It is because uh, The distribution of electrons are Described using Electron density Okay Kalau ingat lagi uh, Pada Scroniger equation eh, uh, Scroniger mention that uh, probability uh, dapatkan elektron is based on density of elektron. Okay, dia tengok kat mana banyak elektron berkumpul. So, dia, dia, dia check kat situ. So, bila dia nampak macam kalau S tu dia nampak uh, dia punya perkumpulan elektron tu membentuk circle. So, that's why uh, yang ini referring to S. Kalau P maksudnya you boleh imagine lah. Maknanya elektron tu berkumpul macam ni. So, bila dia capture tu dia nampak bentuk macam yang dua balon diikat kat tengah. Ah ha, lebih kurang macam tu lah. Okay, dia dapat shape-shape ni eh. Okay. The density of electrons are delocalized forming orbitals. What does what does this uh, meaning? Delocalized means that dia tidak setempat. Kalau localized, dia setempat kat situ je. Kalau delocalized tu dia bergerak-gerak lah. Okay, that's why... Uh, kita cakap benda ni probability around 90%. Okay, of course yang lagi 10% tu pergi mana ah Mesti akan ada juga bersepah kat tempat lain aa, Yang lagi 10% tu aa, But kita ambil yang paling banyak density of electron ni lah Okay, so a collection of orbital contributing to the overall size and shape Bila dia tengok tu, that's so why dia nampak sebagai macam dia assume Overall dia macam tu lah rupa dia eh Okay, so if you look at this Okay. So macam kalau you tengok kat sini A ni dia kata uh, ni contoh macam ni dia tunjuk electron density. Kalau dalam bentuk graph ni basically dia buat a distribution dalam bentuk plot lah. Okay. Uh, for 1s, this is 1s, this is 2s. So logic dia 2s lagi banyak elektron kan dekat uh, contoh kalau dekat 1s maksimum boleh masuk 2 elektron. So kalau 2s pun boleh eh sorry. <laughs> kalau 2s pun maksimum uh, boleh masuk dua. Tapi bila nak masuk 2S, of course dia kena lalu 1S dulu. That's why dia punya density akan jadi lagi tinggi. Contoh dia macam tu lah. And kalau dia nampak, kan ini dia punya jarak distance from nucleus. So lagi tinggi kat sini lebih jauh lah daripada nucleus. Okay kalau B ni, uh, you nampak kat sini actually dia jumpa tu uh, density of electron tu padat macam ni kat tengah-tengah ni dalam nampak bentuk dia bulat. Okay. So this is for example lah 1S and also 2S 1S of course kecil 2S akan jadi lagi besar That's why kalau ikut logik Okay bila NU lebih besar N lebih besar So of course dia punya size pun Okay so of course size pun akan jadi lebih besar N increase size pun increase Okay Ni kita simplify lah bentuk bulat eh So how about um, Uh, if you look at this, okay? Tadi saya mention eh, shape is uh, based on L, kan? Angular uh, angular momentum quantum number kan? So kita pula ada L ni kita ada shape dia S, p d where we actually kita ada lagi satu f kan. Tapi f ni kita tak pergi, kita tak tunjuk kat sini dia bukan dia maksud dia tak ada. Kita tak tunjuk ni sebab hmm, kita baru tak belajar pun. Ini f ni untuk lanthanide and actinide series. Kalau you ingat eh dalam periodic table kan dan tenak-tenak tu duduk yang paling bawah dalam periodik table tu ha, Yang memang kita paling jarang pakai lah Okay, kita tak pakai pun lah biasanya Ah ha, Tu F orbitals Okay, so kita tak tunjuk lah kat sini Bukan tak ada, dia ada sebenarnya eh. Kalau you refer to international books adalah F Yang kita nak, you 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 tahu is SPD S bentuk spherical shape, P bentuk two balloons tight at the knots D bentuk four balloons tight at the knot You imagine ada empat kelopak Okay. You just imagine at least you know. Uh, but you yang you perlu tahu nak sketch adalah dua ni. S and P eh. Uh, kalau D tu tak perlulah nak uh, nak imagine untuk lukis. But at least you know. D tu uh, dia ada empat. Ada empat lah biasanya balloons dia eh. Okay. So tadi I mentioned uh, to you that L is equal to zero is S orbital. If you look at this. Okay. Setiap principal energy has one S orbital. Betul tak? Sebab S tu adalah minimum dia kan? Kosong kan? Right? Remember? Kalau N U 1, L U 0. Kalau N U 2, L U mesti ada 0, 1. Kalau N U 3, L U mesti 0, 1, 2. Setiap N mesti ada 0. 0 ni apa? S. Ni S. Ini pun S. Lepas tu dia kata kat sini has uh, at least 1. Mesti ada 1 S orbitals. Okay. So the lowest energy orbital in a principal energy state. S ni paling rendah lah. Okay sebab kan kita ada S. Dia lebih, eh sorry lebih besar pula. S lebih kecil daripada P. Lebih kecil daripada D. Lebih kecil daripada F. This is the lowest lah. And then bentuk bulat. Okay ni tadi saya mention. And increases as orbital get larger. 1S lagi kecil daripada 2S. 2S lagi kecil daripada 3S and so on lah. Okay. How about L equals 1? Okay, L equals to 1 Kalau L equals 1, L you ada 0 je kan? So ada tak 1? So tak ada eh, L equals 1 Kalau L equals to 2 Uh, baru baru start ada 1 So 1 here is referring to P P ada berapa? Ada berapa rumah? ML negatif 1, 0, 1 So ada 3 So that's why bila you look at kotak Dia ada 3 kan? Negatif 1, 0, 1 satu. That's why dalam bahasa yang sama dia pun ada tiga loops kat sini kita panggil P, X, P, Y and P, Z. Dia akan tally lah. P, X, P, Y, P, Z ataupun negatif satu, kosong satu. Dia, dia mesti tally. Okay. Ada beberapa saya pernah cakap kita sekarang tak ada, tak adalah kita tak main lah uh, 2D eh. Kita guna 3D where we have X, Y, Z exist. Okay. So bila kita kata PX, PX located On top of the axis X Nampak tak? Kan dia bentuk uh, Infinity tadi uh, So dia atas paksi X PY On the Y axis PZ on the Z axis Okay So this is the second Lowest energy lah tadi paling rendah S kan? So second lowest is P lah. Okay Haba uh, L equals D orbitals So kalau tengok balik N1 S0 So ada D Tak ada N2 01 This is S This is P Ada D Tak ada juga How about N3 L 0 1 2 So this is S P D Okay Now N equals to 3 Dah start ada D orbitals Okay So bila D orbitals Ada berapa Dia from Negative 2 Negative 1 0 1 2 Total ada berapa Ada 5 bila ada lima, automatically yang ini pun ada lima. Bentuk dia pun ada lima. So, we have dx, y, dy, z, dx, z, square minus y square, dz square. Perlu hafal? At least you tahu je lah dia ada lima. Okay. Perlu hafal macam nak lukis ni? Tak perlu. That's why pentingnya, kenapa kalau I present, setiap kali saya explain, saya akan explain details pasal learning objective. So, kalau you tengok ni, ah. Uh, dia guideline jugalah Kita uh, takkan tanya soalan yang tidak uh, merangkumi learning objective. Bila dia kata sketch S dengan P je, so kita tak boleh tanya soalan sketch untuk D, for example. So kita kena kita akan follow the learning objective. Okay, so you boleh tahulah sebenarnya macam exam dia suruh lukis, ke, dia suruh ni ke ha. Tapi kan kenapa ada dalam side note sebab at least kita nak explain. Okay so inilah rupa dia. Kalau nampak lah sebenarnya kan. DXY ni um, dia sebenarnya in between axis X and Y. Ni kan X ni Y dia in between. Lepas tu dia ada empat kan so satu lagi yang melintang lah. Okay dia still in between XY. Kalau DYZ pun you tengok between Y dengan Z. Axis dia. Kalau XZ Dekat sini The in between Kalau you perasan lah Sebenarnya the in between Kalau X square minus Y square Dia macam you buat untuk PX, PY Dia atas uh, Atas axis PX, PY tu kan ha, Tapi dia, dia X square minus Y square DZ Di square dia paling lain sekali Dia ada Satu atas Z Lepas tu dia ada macam donut Okay With a donut shape ring Dekat tengah tu Okay ni rupa dia lah Okay, so nampak you imagine L, sampai dua, L sama dengan 2 How about L equals to 3? Ha, kita tak tunjuk kat sini kan, ni sebenarnya adalah F orbitals Okay, you imagine yang yang, yang ini ada 5 kan kalau L equals to 3 ni, you ada 7 rupa ada 7 shape uh, F ni which is lagi complex, so saya pun tak hafal sebab dia sangat complex lah dia untuk Lanternite and Actonite series Okay. Kalau kalau berminat uh, boleh google ataupun boleh tengok uh, international books lah textbook. Bukan textbook lah. Reference book. Okay. So nak tengok faham ke tak? Okay. For this checkpoint cuba buat. Draw the following orbitals. Uh, 2S, 3S, 2PX, 3PX, 2PY, 2PZ. Your sketch should show the differences between these orbitals. Maksudnya between 2 dengan 3S ni. Uh, kita nampak ada perbezaan. Okay, in terms of size, shape and orientation. So macam mana you nak draw yang nak nampakkan dia berbeza. Cuba buat dulu. Okay. Very simple. Uh, you need to draw. Tapi walaupun dapat simple uh, draw sebab kita tahu S bentuk bulat, uh, PX, PY uh, draw bentuk uh, infinity tu kan. Tapi uh, macam mana nak draw yang betul eh. Okay. Okay for example yang A ni 2S and 3S. Nak nampak perbezaan yang paling bagus sebenarnya adalah when you draw in the uh, on the same axis. Means that uh, you draw 2S dulu. And then you draw another 3S So, tapi ni pun tak berapa tepat Kalau saya, you have to label So, yang besar ni of course lah This is 3S Yang kecil sikit ni adalah 2S So, you buatlah uh, axis is X, Y, Z Okay uh, Same goes to uh, B Dia nak bezakan 2PX dengan 3PX Okay, ni lebih specific Dia nak PX So, dia bila nak PX You mesti atas axis X Kalau you label salah, salah lah Okay atas y dia jadi py atas z jadi pz. Akhirnya okay, tak ada z eh. sebenarnya boleh lah lagi nak buat ada tiga kan. So ada z kat sini. Okay again need the label because between px and px cuma size yang berbeza, uh, size n dia kan. So yang besar of course lah this is 3px, yang kecil ni adalah 2px. So kita nampak ada beza. So bila you buat sebelah-sebelah tu bahayanya tu takut macam Benda tu boleh di lah bila you buat sebelah-sebelah. Macam satu kat sini kecil, satu lagi buat besar. Uh, tapi dia axis yang berbeza. Uh, benda ni actually boleh di sebab macam, oh mungkin ni zoom kot. Uh, dia jadi kecil, jadi besar. So, kat situ lah bahayanya. Kalau paling selamat adalah you draw dalam axis yang sama. Okay. Kalau C, uh, C obviously memang berbeza. Uh, ini kalau you buat different... Um, Exist tak pelepas saja ada dua dua graf kan tak pe lagi dua sketch sebab satu atas axis uh, y satu lagi atas axis z okay and must label lah 2 py 2 pz and mesti size yang sama kalau obvious ya kita nampak satu kecil satu besar memang kita akan tolak makas. Sebab itu dah obvious beza kan. Saya tahu lah sebab kita sketch je kan. So kita agak-agak lah you draw jangan nampak perbezaan size sebab dia and dia sama. Okay. Okay any questions before you move to electron configurations? So far okay eh. Sebab kalau ikutkan um, shape tu saya dah pernah ex. Explain lah juga dalam 2.2 sebelum ni kan Ni cuma kita emphasize kan lagi lah how to draw Okay so far okay eh So so boleh proceed eh Okay so um, If you have any questions, you boleh terus interrupt je saya eh? Okay so for 2.4 which is lebih uh, apa kita panggil lebih critical lah lebih penting eh uh, you kena faham apa itu electronic configurations so at the end of this subtopic you should be able to apply Aufbau principle to explain the electronic configuration and then to apply hans rule and pauli exclusion principle to explain how electrons feel in the orbitals in the ground state of an atom so kalau ikutkan ada tiga rules ataupun tiga principles yang you have to follow untuk um, electronic configuration ataupun untuk mas sebenarnya untuk uh, masukkan elektron dekat dalam orbital diagram. Sama so, ni kan macam saya tunjuk je, saya tak tunjuk detail macam mana method dia yang kita tahu okay maksimum dua elektron. Tapi dia ada caralah, pengisian elektron tu ada cara ya. And then write the electronic configuration of atom or ions. So tak semestinya atoms boleh juga untuk ions. And then determine the number of valence electron. Ha, ni pun nanti semua ya, saya kajar lah. Okay. So, what is electron configuration? It is a distribution of electrons in the orbitals of an atom. Okay, distribution of electron. You ingat lagi, selama ni kita tunjuk, um, you belajar apa ya? Uh, balls. Bos teori kan, dia tunjuk pasal satu elektron je kan Now, uh, macam saya cakap uh, What will happen to sodium? Sodium ada Sebelas elektrons uh, Sebab atomic number dia sebelas, so dia ada sebelas So you kena cerita setiap Sebelas elektron tu, setiap satu Satu, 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 uh, ini maksudnya Kita nak cerita tu based on electron Configuration, how kita distributekan dia Okay, dia ada itu bila kita mention about electrical configuration kita letak dia sebagai inilah kita panggil a uh, SPDF notation ataupun sub level notation i think you dah familiar dengan nombor kat depan ni nombor kat depan ni bermaksud principal quantum number and level dia lah kalau kita tak satu maksudnya dia yang paling dekat dengan nukleus kan kalau dua dekat level dua ataupun shell yang kedua kan tiga shell yang ketigalah lah so what is s S is angular momentum quantum number L. SPDF tu kan? Ha, yang ni lah. Okay, yang you tak tak familiar tu adalah yang ujung belakang tu. Dia macam power, kuasa berapa? Kuasa satu, kuasa dua kan? Itu adalah bilangan elektron. Number of electrons in the orbital. Okay, so kalau you tengok 1s1. 1s1. Maksudnya, kan you belajar, this is orbital diagram dia kan? Okay, kita belajar ini adalah zero ataupun Zero ni sebenarnya referring to S right? So okay, maksimum ada dua elektron. Bila kita kata 1S1 maksudnya ada satu saja elektron dalam rumah dia. Tu maksud dia ya. ada satu saja. Okay and we also have electron configuration by orbital diagram. And normally bila dia tulis orbital diagram dia dah tak mention perkataan electron configuration lah. Selalu dia akan cakap macam ni, um, draw, draw orbital diagram Sebab you kena lukis kotak ni Kalau kita kata write electron configuration, you tulis macam ni Okay, so by orbital diagram ni how to draw? Macam saya cakap tadi rumah Okay, untuk lebih spesifik kalau awak ingat eh Saya lukis kotak tu kan saya kata okay ni kosong Ataupun kalau awak ingat saya kata dia S Okay, ataupun kalau P lah saya kata dia apa? Negatif satu kosong satu kan? Ataupun kalau you refer balik nota, kita akan kata dia Px, Py, Pz. Sebenarnya dalam arti kata lain dia adalah P. Okay? Tiga ni dalam arti kata lain dia adalah P. P orbital. Kalau ni kosong ni adalah sebenarnya dia adalah S. But you you need to remember uh, S, P, D, F dia ada banyak. Dia ada repetition. Maksudnya macam contoh eh. Uh, kalau uh, L U kosong S ni kan referring to L equals to 0 kan Okay Kalau N U 1 L U memang ada kosong je You tak ada yang lain Kosong ni referring to apa S Okay how about Kalau N U 2 L U Kosong 1 Betul tak Kosong ni apa S Satu ni apa P Nampak tak kat sini N 1 ada S N 2 pun ada S So that's why pentingnya principle quantum number yang kat depan ni. Maksudnya kita boleh ada 1s, kita boleh ada 2s, even you naik level 3 pun ada 3s, ada 4s, 5s dan seterusnya. Sebab tu now sebelum ni saya tak saya, ta, saya tak tunjuk uh, label bawah ni secara detail kan. Now to be specific bila kita kata draw orbital diagram, you kena label properly yang bawah ni. Bila kita refer pada yang atas satu S satu. Satu S satu kan? Dia punya ni. So bawah ni you mesti label satu S. Kalau you label S sahaja salah. Walaupun kotak tu satu je betul lah dia S kan? Tapi sebab macam saya cakap kita ada satu S, kita ada dua S, tiga S, empat S. So N yang keberapa? Sebab tu you kena specific, you kena label satu S. Okay, how about satu kat sini? Again, tadi saya cakap Maksudnya dia ada satu elektron saja dekat dalam kotak tu Okay, so clear eh? So which is, this is referring to hydrogen Okay, so you rasa ada ke satu S3? Contoh Tak adalah kan, tahu tak Sebab S ada satu kotak saja. So maksimum boleh masuk dua elektron saja. Satu S3 tak wujud. Maximum ada satu S2 sahaja which is this one lah. Okay so clear eh. So of course maksudnya kalau P, kalau P maximum dia ada 6. So contohlah P kita start dengan 2 kan. Dekat uh, N sama dengan 1 tak ada P kan. So 2 ada P. So P saya boleh ada 2 P1, 2 P2, 2 P3, 2 P4, P5 2P6 full stop this is the maximum elektron yang boleh isi dalam dekat, dekat P sebab bila you draw tiga ada enam sahaja yang boleh masuk ah sorry lah eh pen saya ni so kat bawah label apa 2P okay clear eh So now kita tengok eh pengisian elektron tadi ada tiga rules or principle that you need to follow. First kita state dengan afbau dulu eh. So afbau principle states that the electrons occupy orbital in order of increasing energy level. So it means that you need to uh, fill the electrons uh, from the lowest energy to the highest energy. Tak boleh skip-skip, tak boleh lompat-lompat. Okay sebab uh, Afbar principle ni dia macam kurang bila you belajar Bohr's theory eh you ingat lagi Original dia dekat ground state. Ground state maksudnya dekat level yang paling rendah lah paling selam, paling dia stable Then bila dia ada energy lebih dia absorb dia boleh excite Ah, uh, So case dekat sini uh, you kena isi dulu kat bawah tu ah, uh, then barulah kita isi yang atas isi isi isi, isi. ikut turutan eh Okay, so turutan dia macam mana? Of course, turutan dia mesti ikut N. Kan? Okay. N paling rendah, 1S lah, N1. You kena isi penuh dulu 1S, barulah pergi 2S. 2S dah penuh, baru pergi 2P. 2P penuh, baru 3S, 3P, 4S. Nampak tak kat sini? Nampak tak? Eh, kenapa 4S dulu baru 3D? Sedangkan 3N equals to 3. Because of the energy level for uh, for 4S is lower than 3D. Ah, dah pula. Kenapa ada apa? Ada exception pula kat sini kan? Okay, case kat sini. D orbital ni, you ingat lagi S lebih kecil daripada P, lebih kecil daripada D, lebih kecil daripada F. Dia makin ke sini, dia makin tinggi energy level dia. S dengan P ni kita obvious lagi lah. Memang dia paling rendah lah. Ini second rendah. Tapi bila D ni, dia punya tinggi dia extra tinggi tau. So that's why bila 3D dengan 4S tu walaupun dia 4S uh, uh, nombor 4 tapi D ni end up dia lebih tinggi pada 4S. Perbezaan dia tak banyak sebenarnya tapi dia lebih tinggi. Okay. E, kat, saya tunjuk kat sini lah eh. Saya tunjuk yang ni dulu. Kita tadi saya cakap afbau eh. You have to fill in 1S dulu penuh. 2S pun 2 kan penuh kan. Lepas tu isi 2P. 3S, 3P. If you look at this, this is four s this is 3D. Dia lebih tinggi daripada 4S. Sebab tu you kena isi 4S dulu. Dia kena pergi sini dulu, barulah pergi sini, barulah pergi sini. Kena ikut turutan. Okay, this is according to Aufbau principle lah. Okay. And <coughs> so, kena ingat kan ada banyak sebab bukan uh, dia punya exception tu bukan kat sini je eh Once dah ada D, ada orbital D, ada orbital F Akan ada uh, konsep yang uh, dia macam uh, Apa? Uh, kita panggil apa eh Yang ada pertukaran kedudukan tu Okay so macam mana nak ingat Okay nak ingat dia Kita guna cara ni Arrows are drawn through the diagonals Looping back to the next diagonal each time Apa maksud dia? Okay jap saya rasa saya akan draw balik lah sebab ni dah ada garisan. Oh dah ada dah ni. Sekejap. Okay. First, awak kena tahu n equals to 1. Kita ada apa? 1s saja. Adakah 1p? Tak ada sebab uh, n equals to 1 kita ada l equal to 0 saja which is s. So 1p tak ada. Eh? Now next, n equals to 2. So kita ada 2s. Kita ada 2p. How about N equals to 3? Kita ada 3S 3P 3D Remember? Uh, N3L dia 0, 1, 2 uh, 2 tu kan D kan? Okay So N equals to 4 4S 4P 4D 4F Maximum lah kat sini kan? N equals to 5 5S 5P 5P 5D 5F Ada extra ke tak ada Kita maksimum sampai F je kan Okay So bila dah seterusnya tu senang You salin je And 6 6 6 6 Dan seterusnya Dan seterusnya lah Macam tu eh 7 uh, Dan seterusnya Okay Now Cara pengisian elektron Okay Kita ambil color yang terang sikit adalah secara diagonal. Okay, kan saya cakap tadi mesti uh, from the lowest energy to highest energy. So kita nampak N1 of course dia rendah daripada dua, dua rendah daripada tiga dan seterusnya kan. Tapi kena ingat dalam dua ada S ada P, dalam tiga ada S ada P ada D. So antara dua ni of course lagi rendah, lagi tinggi daripada, eh, daripada satu. Tapi antara S dengan P siapa pula lagi rendah. So yang ni pun you kena ingat S lebih rendah daripada P, lebih rendah daripada D, lebih rendah daripada F eh. Ni dia punya energy dia. So bila kita isi secara diagonal Kita isi dulu 1S Contoh 2S 2P 3S 3P Nampak tak dia terus pergi 4S Kat sini Barulah dia pergi kat 3D So 3D 4P 5S And Then 4D 5P 6S And then nampak tak Baru pergi kat 4F Nampak tak dia dah Dia dah beza dah Ni 6 UEC 6S dulu, lepas tu baru UEC 4F. So can you imagine bila lagi tinggi and dia, akan lagi teranjak-teranjak lah dia punya uh, kedudukan numbering tu. So that's why paling senang nak ingat, ini dia akan continue sampai 7S dan seterusnya lah. So paling senang nak ingat, you draw lah apa kita panggil ni, diagram. Ini bukan of... Um, Bukan exactly Bau principle tapi inilah cara untuk UEC, mengikut afbau Okay, bila kita kata what is the Definition, you jangan cakap definition Pasal sengit-sengit ni Sekejapkan ya Jangan kata pula definition Dia UEC uh, sengit-sengit, definition Dia adalah this one, you need to uh, To, sekejap ya, eh Saya cari mana pen saya hilang, okay You need to uh, occupy the orbital With the electron in order of Increasing energy level Ini keyword dia Okay cara cara nak follow afbau ha, ah inilah cara dia yang saya tunjuk ni Okay, ha, ni tadi saya mention lah Sekali nampak 4S ni Walaupun dia nampak tak ni, ni ni line untuk S kan Ni line untuk P Yang ni line untuk D Okay, okay first di sini Lepas tu di sini Lepas tu di sini Yang ini uh, 3P ni Okay, dia akan pergi kat sini Lepas tu 4S baru dah pergi kat sini Yang ni baru pergi kat sini dia punya jarak uh, energi tu tak jauh. Okay. Ada case bila dia tak jauh dia boleh lompat-lompat. Ah, -lompat. ha, Case yang lompat-lompat tu kemudian eh. Ada tajuk lain. Dia akan, akan belajar. Okay. So nak faham ke tak? Okay. Saya nak you buat checkpoint 4. Tapi saya rasa saya tunjuk dulu yang untuk sulfur ni. Bila soalan kata write the full electron configuration. Atau kalau dia tak mention aku tak full eh Dia kata gila tu configuration je Kita assume full lah tu eh Full tu maksudnya apa You start daripada ni lah 1S uh, 2S 3S uh, Sorry 2S 2P 3S 3P dan seterusnya Okay So pengisian dia Kita starting macam ni Kan tak hafal lagi kan Saya kalau yang sikit ni saya hafal je lah Okay dia bukan hafal Saya ingat lah automatically sebab kita selalu buat Okay kita isi macam tadi saya cakap. Let's see dulu. 1S, 2S, 2P, 3S, 3P, 3D, 4S, 4P, 4D, 4F. Saya buat sampai 5 je lah eh. 5S, 5P, 5D, 5F. Okay. Now, okay, saya so dah pakai pen hijau bulat. Nampak tak eh? Okay, 1S dulu, 2S, 2P, 3S, 3P, 4S, 3D, 4P, 5S. Okay, so macam mana nak buat? Okay, ni eh, sulfur eh. So sulfur, Z is equal to 16, so elektron dia ada berapa? Elektron dia pun ada 16. Kenapa? Sebab dia atom eh. Okay, sulfur. So, starting lah, 1S. Tulis macam mana? 1S, 2 Maksima 2 kan? Lepas tu, lepas 1S apa? 2S. 2S, 2. After 2S apa? 2P. 2P, 6. And then, 3S, 2. Ah, ha, nak isi sampai mana ni? Nak isi sampailah bilangan elektron tu cukup 16. Ah, ha, kira dulu berapa dah ni? 6, 7, 8, 9, 10. So, ini total dia dah 10 elektron. Tambah 2, Dah dua belas. Nak lagi? Empat. Okey jap. Tadi lepas tu P, 3S. Lepas 3S apa? 3P. Okey. 3P. Adakah enam? Bila enam, dia jadi lapan belas. Sekarang kita nak enam belas sahaja. So dia jadi? 4. Tengok balik. Betul tak? Total 10 tambah 2 tambah 4 is equals to 16 elektron. So inilah you punya electron configuration untuk sulfur. Okay Macam tu lah cara buat dia 1s2 isi dulu penuh Okay Afbau katakan isi penuh uh, 1s2 2s2 penuh lagi 2p6 Sampailah you dapat apa yang dia nak Dia nak 16 Okay now buat untuk kalsium 20 Continue je lah sebenarnya kan Salim balik tu sebab itu dah 16 Tambah lagi Tambah lagi 4 Okay, berapa? Sekejap, saya tukar pen lah. Uh, color yang different sikit. So, calcium eh. So, calcium. Again, bila kata full, you kena start daripada yang paling ha paling ujung tu, yang paling dekat dengan nukleus. Of course, the the very lowest energy lah. So, 1s2, 2s2, 2p6. Sekejap, saya padam dulu ni. 3s2 3p6 total dah berapa? 18 kan? 18 lepas 3p 4s ni kan yang ni 4s 2 betul tak? 20 so ini adalah kalsium okay so you jangan isi 3d isi 4s dulu 4s 2 okay ini cara tulis elektron configuration ah nampak kan for S2 yang ni last day 3P4. <coughs> okay. So tadi uh, Afbau kan. So now we move to the second uh, rules which is Hans rule. So bila Hans dengan Pauli exclusion ni kita uh, lebih fokus kepada orbital diagram. Tadi Afbau, uh, afbau kita kena pakai untuk tiga-tiga. Okay tapi kita boleh tunjuk based on electron configuration but for Hans rule Okay tengok dulu definition lah. It is a set of orbitals of the same energy level which is the degenerate orbital. The electron occupy the orbital singly with parallel spin before they occupy in pair. Kalau baca je memang takkan faham kan. Okay saya simplifikan. Uh, pengisian elektron eh dalam orbital mesti singly satu-satu eh kena isi one by one with parallel spin. Apa maksud dia? mesti single. Kalau you buat uh, spin up, spin up, spin up, spin up, dah penuh baru patah balik. Spin down, spin down, spin down. Okay. That's why kat sini you kata an atom tends to have as many unpaired electron as possible. Logik lah sebab you kena isi spin up dulu baru patah balik. Okay. Apa maksud patah balik tu eh? So kalau you tengok kat sini eh. Allowed and not allowed. Nampak? Allowed ni. Okay. Contoh nitrogen kita ada tujuh. 1s2, 2s 2 2p3 kan total ada 7 so 1s2 okey tak ada masalah you isi penuh oh lepas tu nanti kata, uh, macam eh kata tadi isi single first okey single first tu adalah pada orbital yang sama kalau s dengan 1s dengan 2s different orbitals kan and uh, you still kena follow afbau where you kena penuhkan uh, uh, level yang rendah dulu penuhkan okey sebab S ni kita tak nampak sebab dia ada satu kotak je. Of course lepas you isi satu ke atas, satu lagi ke bawah lah. Kan? Lepas tu you kena isi penuh dulu. Lepas tu isi penuh dulu 2S. Ada lebih, okay macam ni, 2P. Lebih dia tiga saja. Kita tahu maksimum boleh masuk enam elektron. So cara isi dia ni yang saya cakap, Hans rule kata mesti isi singly first. Okay with parallel spin. Spin dia ke atas, you kena spin ketiga ke atas. Kalau macam ni you isi, Salah tak boleh. Dia tak boleh you is penuhkan kan kita tahu uh, P tu ada tiga rumah. Dia macam kembar lah. You tak boleh dipisahkan tiga eh. Uh, you tak boleh isi dulu bilik yang ni penuh. Tak boleh. Dia kena macam penuhkan dulu setiap satu. Uh, dah penuh tiga tu. Uh, barulah ada lebih satu eh. Ada lebih satu baru patah balik. Okay macam ni dua P tiga kan. Kalau saya kata dia ada dua P empat lah kata. Eh macam mana saya 2 Dua P empat. So maksudnya Cari isi macam mana Satu Dua Tiga Baru putar balik Empat ha, Itu cara yang betul This is according to Hans' rule Okay Okay tengok ni kan Isi dulu penuh satu S And then dua S Lepas tu dua P Satu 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 Baru betul eh Okay how about Pauli Exclusion Principle Pauli ni pula cakap uh, No two electrons in an atom may have the same set of four quantum numbers N, L, M, L, M, S Bila kita kata perkataan set of quantum numbers tu mesti yang ni Yang empat tu yang awak belajar awal-awal tu Yang awak belajar minggu lepas tu N, L, M, L, M, S Maksud dia tak ada pun set of dalam satu elektron Macam ni, ni satu elektron kan Satu elektron ni dia takkan sama dengan elektron yang lain dia punya value N, L, M, L, M, S. Kalau ingat eh, saya pernah cerita minggu lepas. Dia boleh sama N. Contoh eh. Satu S eh. Okay, dia lah eh. Kita tahu satu S ada dua elektron kan. Okay. Untuk kita keluarkan dia punya set counter numbers. N dia satu. L dia, L dia. Sebab dia S, dia kosong kan. ML dia. Sebab dia S, so ML pun kosong. Okay. Spin up. So dia positif half How about this one? Yang ni N masih sama nampak tak N dia sama satu Okay S kosong ML kosong juga Tapi you tengok Spin dia adalah spin down So the negative half So you nampak even though the N, the L value, the ML value are similar But the at least MS are different Okay, so itu yang maksud Pauli kata, no two electrons in an atom may have the same set of four quantum numbers. Dia macam dia eksklusif lah, okay? Uh, satu elektron tu dia ada, dia punya ada dia punya ID dia yang tersendiri. Ah, uh, sih macam tu lah. So that's why dia tak boleh letak dua ketul sama spin Ataupun ah uh, speed up atau spin down. Tak boleh, tak boleh. Sebab bila sama spin ia akan jadi samalah. Maksudnya MS pun akan dua-dua positive half ataupun dua-dua negative half. Tak boleh. So that's why the only acceptable is spin up and spin down. And of course uh, definition of poly pun sama. Maximum dua elektron dalam satu orbital dan mesti opposite spin. Okay so kan ada tiga rules kan. You have to follow all of these three rules or principles untuk Electron configuration and also orbital diagram Okay, bukan bermaksud uh, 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 Kali ni saya nak follow Pauli je lah Kali ni saya nak follow Hans yang no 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 Tiga-tiga kena follow eh Okay, if you look at this uh, Ni tadi, nah, tadi kan nitrogen Dia kata write the electron configuration This is how you write Okay, draw its orbital diagram This is how you draw. So this is 1S2, you akan draw macam ni. Mesti wajib label. 1S, 2S, 2P. Okay, ada certain buku dia label macam ni. Lagi dahsyat. 2P, 2P, 2P. So 1, 2, 3. Lagi dahsyat kan? Uh, tapi kita nak menyenangkan label kat tengah-tengah je. Tapi dalam tiga kotak ni kita tahulah ni 2P punya. Okay, kalau saya label macam ni je boleh tak? S, S, Salah Macam saya cakap tadi Mesti ada N Sebab 1S 1S is not equals to 2S Very different Different energy level Different eh Walaupun bentuk sama different Okay So samalah 2P Kena label 2P Jangan label P saja. Okay Okay sebelum ni Kalau awal-awal saya ada tunjuk Ada 3 Setuang level Negatif 1 Kosong Satu saya tak tunjuk dua uh, pin ni sebab kita tak masuk lagi eh. Now bila kita pergi specific, of course kat sini still lagi like, kita satu, kosong, satu. Tapi yang lebih specific kita nak label, ini adalah orbital P kan. Specific lagi, P dia adalah N yang keberapa. N yang kedua, N yang ketiga. Sebab tiga, kita ada tiga P. Empat pun ada empat P. Ada lima P, ada enam P. That's why you need to label uh, to label N. Okay, saya tekankan banyak kali, student selalu tak buat benda ni. Orbital diagram without label, walaupun betul, salah. Ha, kita pangkah betul besar, besar. Memang kita tolak makah sebab memang salah. Sebab macam saya cakap tadi lah, uh, boleh jadi je uh, you, you, bila you label salah sebenarnya. Ah, uh, so, without label, consider wrong even though you kira elektron tu betul. Okay? So, ni saya bagi tahu awal lah eh. Mesti label. Okay. ni. Ha, Macam mana nak jawab soalan ni. Kita jawab sama-samalah eh. Okay. So an oxygen atom has a total of 8 electron. So dia ada 8. Betul kan? Oxygen a uh, proton number 8. So dia punya electron pun 8. Write the set of four quantum numbers for all electrons in the ground state. Now, dia nak set of four quantum numbers. Means that dia nak n, l, ml, ms untuk semua. So imagine benda ni ada berapa? Daraplah lapan. Jawapan you mesti ada lapan. Okay. So macam mana nak buat? Okay. Lapan eh. You boleh buat macam saya tunjuk tadi. Okay one S, dua S, dua P yang afpau tadi eh. Okay dia lapan je kan. So one S, dua S, dua P, tiga S. Uh, ni 4S lah eh. 3P 4S. Okay. So kalau oksigen 8. 1S2. 2S2. 2P. 8 eh. 4. 8 eh. Total dia 4, 5, 6, 7, 8. Okay. 2P4. Now dia nak set up four quantum numbers. Kalau macam ni tak berapa nampak nak draw kan. Buat orbital diagram sekarang ni saya tunjuklah satu-satu. Kalau you dah mahir, tak payahlah sebenarnya. Boleh macam congak je. Tapi kadang-kadang awal-awal ni saya kena tunjuklah. Okay, ni 1S. Ni 2S. 2P eh. Okay, 1S tu penuh. 2S tu penuh. 2P4 eh. Okay, tengok macam ni saya tulis eh. 1, 2, 3, patah balik sini. 4. Okay. Okay. Now the question ask you to Write set of quantum numbers Ini bukan quantum number eh Ni orbital Orbital diagram Ni apa? Ni electron configuration So quantum numbers dia nak ni Ada lapan eh Okay You kena sedarikan sesuatu lah Okay saya buat lah eh, Saya buat nombor lah eh Ni nombor 1 Nombor 2 Nombor 3 Nombor 4 5 6 7 8 Okay nampak eh Okay, so n yang elektron yang pertama dia adalah satu n satu kan, l dia kosong, ml dia kosong, dia spin up, positif half. Yang kedua satu kosong kosong, negative half. Ah, ha, ni baru dua, ni baru kotak yang pertama. So proceed kotak yang kedua dan seterusnya mesti ada lapan. Okay, so kelas saya pagi tadi ada tanya. Miss boleh tak saya buat sini satu kosong kosong positif negatif half Tak boleh sebab apa positif negatif half ni maksudnya you dah combine dalam set yang sama tak boleh You dia macam saya cakap dia unique kan uh, dia every each of electron tu unique so you kena senarai ke lapan Okay kalau tak nak tulis macam yang saya buat ni you boleh buat dalam bentuk table macam ni nampak ada lapan kalau tengok elektron pertama n dia equals to one. So ni n equals to one. Elektron yang ketiga, keempat, kelima, ke enam sampai ke lapan ni. Nampak? n dia equals to two. So ni apa? Ni adalah s. Ni s yang yang ada empat ni, ni adalah orbital p. Okay? So nampak kan? Clear. Nampak? Dia buat satu-satu. Positif, negatif, positif, negatif. So jangan combine. Kalau dia minta set ni memang dia memang nak set. Mesti buat set uh, pasangan dia. Okay. Macam saya cakap tadi either you buat dalam bentuk table ataupun you buat lah macam yang saya tunjuk tadi ni. Tapi mesti ada total dia mesti ada lapan lah according to semua yang ni. Okay. Boleh eh. Okay. Last. Shape point five. Okay, saya nak suruh you buat sendiri. Saya nak habiskan sampai sini lah. Tapi sebab uh, dah habis masa, kita buat sama-sama lah eh. Okay, write the set of quantum numbers for the third and eighth electron of fluorine. Okay, soalan ni macam soalan nombor satu tadi tapi dia lebih spesifik. Soalan nombor satu tadi dia minta for all. Dia minta set of uh, quantum numbers tapi for all electron. Maksudnya ada lapan. Tapi kalau yang soalan kedua, dia nak yang ketiga dan kelapan saja. Okay, kalau tak nampak, kena draw. So, first kita start dengan. Tak apa Kali ni saya tunjuk lah eh. Sebab kita baru start kan. Kita tunjuk uh, macam mana penulisan electron configuration dulu. K1S, 2S, 2P, 3S, 3P, 4S dan seterusnya. Eh. Okay, sebab dia 9 je. So, chlorine eh. So dia ada 1s2, 2s2, 2p, apa? 5. Kan? 2p5. Total 9 eh. Okay. Now, elektron ketiga dan elektron ke-8. Ini ada dua elektron saja. So elektron ketiga ada kat sini. Elektron ke-8 ada kat sini. But still tak berapa nak nampak untuk you draw NL, ML, MS. Kan? So apa yang selalu saya pesan kat student buat orbital diagram. Buat orbital diagram. Orbital diagram yang akan nampak. Okay dia ada dua eh. So 2S. Satu Dua P ada 3. Kan? So ada 5. Ada 3 kotak dia ada 5 elektron. Okay kira. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Now count your electron. This is number 1 Number 2 kan You see yang ni dulu Lepas tu number 2 Number 3 you see macam ni kan Ini number 4 Number 5 Number 6 yang ni ke? Bukan Number 6 yang ni uh, Hans rule eh Ikut cara Hans rule 6 7 8 9 Now Where is your third electron? This one Where is your eighth electron? This one Barulah keluarkan. Sebab tu kena lukis pun nampak eh. So yang ni adalah dua. Level dua kan. L dia S. So kosong. So kalau kosong ML pun kosong. Dan dia spin up. Positif. Half. Okay nombor lapan. Dua P. Dua P dia dua juga kan. Tapi dia P eh. P satu. Okay ni kotak yang mana? Kotak yang first. Selalu kan first saya cakap apa? Negatif satu. Kosong. Satu. So dia dekat negatif satu. Yang ni spin down. So dia negatif half. That's it. Itu jawapan dia. So nampak dia lebih tersusun kat situ kan? Kalau you draw. Ni tadi kan? Okay. So uh, cuba saya nak nak, nak bagi tahu kat sini. Okay uh, bila kita mention about Hans rule kan tadi Hans rule kita kata kena isi single single first kan Tapi bila kita kalau you refer buku eh single single first sebenarnya uh, dia bukan bermaksud mesti spin up je Actually single single first tu dia boleh spin down juga start dengan spin down Tapi dia once you dah spin up you kena spin up lah kalau spin down you spin down Okay cuba saya cakap kat sini ke kita punya nor uh, normal lah okay Normaliti uh, normality kita uh, ataupun kebiasaan kita of course apa-apa kita buat ke atas dulu kan that's why kita buat atas sebab tu kalau you tengok buku pun kebanyakannya semua akan buat atas dulu okay sebab saya explain kat sini tak nak lah uh, nanti later you belajar 10 degree ke apa you kata eh ni saja masa asasi dulu kena spin up tak boleh spin down ah, uh, bukan eh saya tak cakap macam tu sebab tak ada pun rules yang memang Spesifik kata kena spin up Tapi Hans rules cuma cakap Sing uh, You fill in the electron singly first Okay But with parallel spin Macam tu je dia cakap Dia tak cakap mesti spin up dulu Baru spin down Okay And satu lagi Part yang saya cakap 2P ni kan Kita selalu letak sini Negatif 1 0, 1 Again uh, Kedudukan negatif 1 0, 1 ni Pun Hmm um, tak ada uh, apa evidence yang konkret lah yang mengatakan negatif satu mesti kat ujung, kosong mesti kat tengah, satu mesti kat sini. Okay. Ini kita imagine kan saja because of um, kita tak nampak kan. So dan kita tahu biasanya kita akan start daripada negatif ke positif kan. Ah, uh, so nak senang lah kita dah biasa belajar dekat matematik macam tu. So kita try untuk arrange according to negative one zero one. Okay. So saya boleh cakap sebenarnya uh, untuk 8 elektron ni probability jawapan tu uh, agak banyak. Okay. Tak sebesar ini jawapan dia. Tapi yang wajib dua ini dengan satu ini adalah wajib. Kalau dua dengan satu you dah salah memang salah. Tapi yang belakang ni eh kedudukan dia kita based on tengok jawapan you yang lain lah. Ha. So dia macam uh, you tak payah pening kepala. Yang pening kepala adalah pemeriksa. Okay. As long as masih uh, ada satu elektron Kita boleh terima Okay Sama juga macam kat sini 20 kosong Kalau kata jawapannya 2 kosong kosong Negatif setengah Supposedly kita tak boleh salahkan Okay Where mungkin maksudnya saya cakap Mungkin awak start dengan spin down dulu kan So logik je yang ketiga tu uh, uh, Spin down dulu Kan kita tak tahu kan Tapi kalau 2 dengan kosong awak Awak letak dua satu ke ah, Itu memang salah Okay. Ha, itu cara pemeriksa lah. Saya cuma nak bagi tahulah. Okay. Cuma kalau boleh aa, jangan nak jadi uh, extraordinary pula. saya nak buat lain lah daripada yang lain. Saya tak nak follow apa yang ni saja. Sebab saya tahu benda ni betul. Ah janganlah buat macam tu. Sian pemeriksa pening nak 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 tengok kan. Aa, sebab tiba-tiba lain daripada apa yang kita ajar eh. Okay, so hopefully follow je lah saya punya method ni uh, Sebab saya ajar ni pun basically semua orang ajar yang sama uh, Even dalam buku pun so far mostly lah Semua buku, even international book pun mostly ajar ikut rules yang sama lah Okay, in fact uh, rumah elektron eh orbitals ni ada yang buat macam ni je Macam ni, kata letak 2P Okay macam ni kan, 1S, 2S Tapi kita nampak lah ada jarak Okay, boleh juga ataupun ada saya pernah jumpa satu buku saya lah. buku Brady kot nama penulis tu dia buat bulat. Satu S macam tu. Ah ini di sini jadilah kan. Ah macam tu. Dua S. Okay, Tapi hopefully jangan ambil yang yang tak biasa. Ambil yang biasalah. So kalau saya ambil yang biasa Kotak lah Lebih uh, Yang ni normal Masih normal lah Garis Tapi Saya tak favor sangat Buat uh, garis ni Sebab sudah yang dia suka Nanti dia buat rapat-rapat Satu -rapat. S Dua S Dua P uh, Jenuh pula kita nak tengok Bakal kadang, kadang dia label Dua P ni Macam Macam contoh eh Dua P eh Dia label kat sini Maksudnya Tiba-tiba uh, sini Dua S so, Kita macam eh Ini sebenarnya siapa punya eh Sebab tengok jarak lebih kurang Sebab tu Saya paling suka Kalau you buat Kotak Okay. Okay. So itu saja. Ini kita tak sempat. Okay. Oh tak ambil masa lah. Sorry eh. Uh, tak apa sebab kelas saya lepas ni pun kelas kelangan saya kan S47. Uh, saya cuma nak pesan uh, uh, lecture sebab besok tak ada kan. Uh, as for now saya tak buat dulu ganti. Kita tengok dulu untuk minggu depan lecture. Kalau dapat cover sebab kita pun agak termaju ke depan kan. Cuma sebab kalau kita campur dengan uh, kelas 2 jam esok Kita agak tertinggal Kalau ikutkan sebab sepatutnya kita kena habis 2.4 2.4 ni panjang lagi ya eh? Kalau tak sempat memang mungkin saya kena ganti jugalah Maybe kelas hari Isnin untuk 1 jam saja mungkin Bukan 2 jam, 1 jam Tapi whatever it is saya akan beritahu dululah Okay So Ada apa-apa nak tanya? Eh, saya assume uh, S48 tak ada kelas eh. Saya terlajak-lajak ni. Okay. Kalau tak ada apa, kita end our session today with uh, Tasbih Kefarah and Surah Tulaas. Okay, thank you everyone. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Thank you, Madam.